춤 쉬이 데스위디 아잘아잘리하 마르 게스죠 갑바 크리스피스디부 이 갑바라니네 존나 멀리 갑바 니고 베타 자샤롬 기녹 기지샤 바테이디 마이 춤샤이 데스위디 아잘 아잘 니하 마르 방이 방이 듣쥬 따탐디 프레스 프레스 참브리 참세 참미 참탐 참브리 틱 실카보 먹어와 징하다오 앙부는 강장 밤은 나카톡 동이 쟁아 이게 뭐나 나카톡 망독 뭐 나카톡 망독 잘렉 롱치킹 아로 더 잘렉 잘렉 저던 타이 아로 타이겐 아로 가리랑 코트가 크라가탄 다 푸겐 아로 부하 여기가 슈플리 잠옷 시동행하네 치사 닥는 죽마 jadi me dobon mo red pala malan kubo ngi mena khari ta bugen bia chanda ke man daul na kal tok ko nong ni cheng bia ko lam bala mangra tini ta bia ko mangra phapi ni dalam la panga pang isa khari na ngam man cha ma tes ka gen nong ko pa mangra mo meli jok pun te den a mangra mo binok ska pun ni Nah, saya kurang sekali ni bang. Ada aja. Oh, memperan tidak bang ah nanti. Tak dek sama saja wah. Nak ni idea. Test mes kan ni pun. Tak sahian. Mana bazar ni tak lagi bang. Gigi jangan dengar ya. Eh, gimana? Tadum. Kecil tak lah tak lapa nanti bang. Nah, agak tu kecil saya kau cuma mana. Gimana salo Ya cem, dikit menang kering ini pun sabuk jaha. Mang sini han mana kai jok? Mang sini mana ni cengat tau mang dok nongi cai jok? Dikit mangsa tungku ingat cengat aku mang mangsa aku ratung sorgen. Jalak pikul kau mungkin bantu jua, cengat tak? Eh, huha huha cai ingin mu. Turut tes karo. Tes kain ini abis alam lah. Merkum, karicirang. Jalur kumi model. At kumi umur berapa? Tahu tak berapa semangat? Nah, masuk atau ya? Kau jalur kau. Iya jalur. Kau ni ya wal, ya wal. Kau yang kapa hand? Kau jalur. Jalur suka apa baci? Ah, musuh cangkat dengan nama. Ah, musuh cangkat dengan nama. Jalur cuma. Nazir ba. Wei. Saya orang buka tu korang apa ya? Kutu je. Diringga, oh diringga nak. Mai ba. Mak buja skutin ko masa buku betul ko. Kurang kurang tak mai ba. Nak abang rumur orang ba. Cai matari balu bermu. Nah. Tiada orang pun tahu buku orang ba. Man, sejak pun bete. Sa. Tiada orang apa. Dalam mudik kay bam. Biar ba. Biar tu nak aku dengan kuai siapa? Nak. What? Nak aku tu putih cikgu mati ya. Apa? Itnal apa mani jok pa? Ma? Itnal? Nak aku tu putih cikgu apa? Itnal. Oi? Pasko? WhatsApp buat pion lah. Ya, ni buat tak kuasa. Sekarang ni aku orang macam tu buat tak kuasa buat sekarang mana? Ada? Nek pion orang WhatsApp pun nek yang bijak.
Waal suido nahaya ni bo jangkau. Digi mana ya nak katuk di meteman jeng jeng seru. Ya suido naha. Di mana ya. Mangdok yang jinbat. Nak katuk pecicak. Pecicak aku mat naha tengah. Gini. Cam toking ah. Pada nok sya. Nok tok mah. Nok tok nang lah. Nok tok nang ikan cam neng ah. Nak katuk dela dela ye ni. Pecicak. Ini ya nok mah. Ia kerana tersebut. Macam ni lagi nak, macam nak. Dalam berkongkan. Dok. Zaman sih pakai tisu larang kancok. Macam nak pakai macam mana? Kini. Tam. Kau yang kandi. Beri. Nak katuk kosong dengan kucing geng yang dia kayu. Mumpung itu kapur kapur tak karuhan ibu. Dok. Ima sentuh ni tu. Cici ni nak kapak kapak juk. Ima kum sebab sentuh kum menutung tu. Siapa kum atau kota kum ikut? Kalau mana dapat nak sempat tu kum. Nee. Jadi absen ni berapa?